Assalamualaikum, apa pandangan Ustaz tentang suami yang dermawan pada isterinya tetapi bakhil kepada ibu bapanya? Mohon pencerahan Ustaz. Assalamualaikum Tuan Syairul Nizam dari Taiping Perak. Ya, terima kasih Tuan Syairul Nizam oh, Soalan yang cantik juga dan mungkin Ustaz boleh uh, selitkan juga berkenaan dengan, kalau uh, Tuan Syairul Nizam tadi sebut, berkenaan dengan dia dermawan kepada isterinya, hmm. tetapi kedekut ataupun bakhil uh, kepada ibu bapanya. Ustaz boleh selitkan juga uh, ada orang yang dermawan kepada orang di luar rumahnya dengan kawan-kawan dan sebagainya tetapi kedekut kepada isterinya anak-anaknya keluarga. ahli keluarganya. Silakan hmm. ustaz. Ada dua. Dua kategori manusia. <laughs> ya. Yeah. Kategori pertama dia seorang dermawan kepada hmm. isteri tapi bakhil kepada ibu bapa. Mana hmm. boleh. Tak bolehlah. Tak boleh ustaz. Hmm tak boleh. Uh, Allah Subhanahuwataala sebut dalam al-Quran beberapa kali Allah sebut, buat baik pada ibu hmm. bapa kan? Buat baik pada wasail insan nabi eh sana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kur wa hamlu wa fisalu 30 shahra hatta idha balagha shadda wa balagha 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya dalam surah uh, dalam surah uh, surah apa yang lupa dah saya dalam al-Quran ni i pasportnya al quran lah Allah Subhanahu wa taala pesan supaya bila kita ni di Allah wasiatkan kepada kita supaya berbuat baik kepada kedua ibu bapa. Wa wasaina insana biwalidayhi ihsana. Ibu dia mengandungkan dia dan melahirkan dia susah payah dan menyusukan dia dan tempoh 30 bulan. Kemudian apabila dia sampai besar, falam balaga arba'ina sanatan qala rabbi awzi'ni. Bila sampai umur 40 tahun, maka dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala wahai Tuhan awzi'ni. Mm -hmm maksudnya kurniakan daku an ashkura ni'mataka lati ana amta alai supaya aku dapat bersyukur terhadap nikmat-nikmat yang telah kau berikan. Persoalan pertama sekali Dai Azrin dan juga para penonton. Yes, kenapa ayat itu sebut bila sampai umur 40 tahun? Hmm. Apabila sampai umur 40 tahun. Saya nak relate dengan soalan yang apa ni hmm. soalan hmm. tadi tu. Bila sampai 40 tahun. Bukan 30 tahun, bukan 50 tahun, bukan 20 tahun. Kenapa 40 tahun? Sebab umur 40 tahun adalah umur kematangan seorang lelaki sama ada dalam bekerja ataupun dalam membangunkan rumah tangga. Bila seorang itu lelaki itu dia umur 40 tahun, dia sudah ada isteri, dia sudah ada dua tiga orang anak, mungkin jawatan dia pun sudah dulu dia masuk kerja sebagai pegawai biasa. Masa umur 23 tahun, 24 tahun. Sekarang sudah 40 tahun. Mungkin dia sudah jadi senior eksekutif. So, komitmen dia bertambah. Anak dia daripada sekarang umur 40 tahun, anak dah tiga orang. Kan isteri. Jadi, kesibukan-kesibukan itu jelas ketika ketika umur dia 40 tahun. Sekarang so, ni, your age ataupun your life begin at 80. At, at 40. 40. 80. 80 pula 80. tu dah arwah lambat dah. <laughs> <sangat. laughs> Maklum lah, kita orang kampung tak berapa pasir cakap orang putih. Ya. Jadi umur 40 tahun tu, your life is begin hmm. at 40. Sebab dia dah matang. Sebab so, itu Allah pesan kepada kita, bila di kala umur 40 tahun, mat, kau sibuk dengan keluarga, kau sibuk dengan anak, kau sibuk dengan kerjaya, kau sibuk dengan kemasyarakatan, tapi jangan kesibukan itu menyebabkan kau lupa pada ibu bapa. Mhm. Uh Mungkin masa umur 20 tahun tiap hari telefon mak, telefon ayah. 25 tahun tiap minggu balik tanya khabar. 40 tahun, bila 40 tahun? Berapa kali telefon mak ayah? Sekali sekala, dua minggu sekali mak telefon katalah, lama kau tak minta malak mak sibuk." <laughs> kan? Kalau masa 20 tahun tu pagi telefon, tengah hari telefon, petang telefon, malam telefon. Habis-habis telefon. Nampak kan? Betul tak? Betul kan? Ha. Ini realiti. So, sebab itu Quran, dia gambarkan suatu realiti. Bila umur 40 tahun, jangan disebabkan kesibukan kehidupan kamu tu lupa pada ibu bapak. Nampak kan? Satu. Nampak. Jadi, kalau itu keadaannya, mana boleh seorang suami hanya dermawan kepada isteri dengan mengabaikan ibu bapa? Itu sudah salah. Sebab syurga tu, kedua-dua insan itu tiket to enter the heaven. Laluan untuk masuk syurga. Apa-apa pun, mak ayah dulu baru isteri. Serius cakap. Apa-apa, mak ayah dulu. Isteri, sorry, sorry. Isteri boleh ada, boleh tak ada. Mak bapak tak boleh macam tu. Mak ayah tak boleh macam tu. Dia mak ayah ni sampai ke akhirat. Isteri kita, belum tentu dia akan cari kita ke akhirat. Tapi mak ayah akan cari kita ke akhirat. Tak ada kata kita ni anak derhaka. Contoh kita tergolong anak derhaka. La sama Allah. semoga Allah jauhkan kita. Mungkin kita yang derhaka. Dekat akhirat besok, mak ni, mak akan diperlihatkan. Wahai ibu, itu anak kamu disebabkan kamu tak maafkan dia, dia jadi anak derhaka. Aku nak humban dia neraka. Sekarang, malaikat nak bawa dia humban neraka. Jangan Tuhan, jangan. Aku maafkan semua dosa-dosa dia. Anakku jangan dimasukkan neraka. Walaupun ibu dah terkilan lama dekat dunia, dekat akhirat ibu sanggup lagi minta tarik anak dia jangan masuk neraka. So ini ibu, takkan ibu itu tak nak di tak nak diinfak. Tidak akan menjadi papa kedana seorang anak bila menjadi dermawan kepada ibu bapa. Ingat tiada doa yang lebih mustajab melainkan doa ibu bapa. So takkan tak mau. So suami hendaklah bersifat dermawan kepada ibu bapa kemudian kepada anak dan anak dan isteri. Hmm, hmm, hmm. Itu penting. Betul. Jangan main-main. Dan ada juga suami ni yang kategori kedua dah Ing Azrin tanya, dia kat luar nampak pemurah. Kat rumah isteri minta rm nak beli belikan kembung dan tengking. Balik-balik duit, balik-balik duit. Minggu lepas bagi dah, minggu lepas bagi RM50, minggu ni minta RM50. Eh mana cukup? Sekarang kan kembung pun ada RM28 sekilo. Oh, 28 saya. Oh, agak nampak, nampak eh, sangat jarang beli. Ini cerita <laughs> saya pergi belikan bulan 5. Belum tahu lagi yang latest berapa. So nak beritahu, dekat suami dengan isteri tak boleh nak bersifat bakhil di luar nampak pemurah dengan isteri mm -hmm. ada tanggungjawab banyak juga email-email saya tanya ustaz nanti dan ceramah ustaz pesan-pesanlah kat suami-suami ni supaya uh, berinfak <coughs> bagi sedekah bagi bantu isteri kat rumah betul lah saya bekerja ya, ustaz satu lagi pula stigma salah satu lagi pula sifat orang kita ni bila isteri bekerja mm -hmm. suami take for granted awak ada kerja kan duit awak ada kan awak pakai duit tu tak boleh mana boleh suami lepas tangan tanggungjawab? Oi, oh, saya nak kereta saya. Tak, tanggungjawab. Bagi makan, bagi tempat tinggal, pakaian, pendidikan, kesihatan. Semua di atas tanggungjawab suami. Walaupun isteri kerja. Eh, saya mesti jaga standard saya. Saya ni suami, saya ni lelaki. Saya ketua perumah tangga, saya yang bertanggungjawab. Untuk memastikan semua itu anak isteri saya dapat. Betul. Mana boleh jadi seorang suami, you lepas tangan. Tak boleh. You kena bertanggungjawab sebab you dah ambil dengan nama Allah, you kena tanggungjawab dengan nama Allah ke atas isteri dan anak-anak. Jadi macam ni. Jangan anggap bagi luas ni kita murah rezeki. Bagi isteri rezeki pun rezeki kita murah juga. Betul. Kan? Ha. terima kasih bang, semoga murah rezeki abang. Ya, Mustajab doa tu. Anak-anak bawa pergi belanja kan? Anak-anak saya kena bawa ni cut bawa anak-anak pergi belanja kan. Makan, okey nak beli apa beli. bah semoga rezeki abah murah bah anak-anak kita doakan, isteri kita doakan. Kita kadang-kadang yang ni kita terlepas pandang. Jadi doa mereka itulah yang disebab kita murah rezeki. Sebab ustaz yakin tak ya yeah. Bukan Tuhan murahkan rezeki saya ni bukan sebab saya, bukan sebab saya. Sebab di rumah saya ada enam orang anak kecil. Mm -hmm. Saya ada enam orang anak dan saya ada isteri. Mungkin disebabkan itu Tuhan kata dia ni ada banyak tanggungjawab aku murahkan rezeki. Mungkin ada anak-anak kecil yang tidak berdosa di rumah kan Tuhan murahkan murahkan rezeki rezeki saya. Jadi kita tompang rezeki anak isteri sebenarnya. <laughs> Secara tidak langsung. Jadi janganlah bersifat bakhil pula dengan ahli ahli keluarga. Sebab orang yang memberi makan isteri juga dikira dermawan. Belanja isteri juga dikira dermawan. Ha, jangan kita pakai cantik-cantik bagus-bagus, isteri Allah kasihan. Kan dia juga merupakan gambaran cerminan untuk suami. Bila isteri pakai elok, segak, pakaian, Cukup lengkap Jadi itu juga adalah gambaran Kami isteri Orang tengok Pandai suami dia jaga hmm, Betul